Assalamualaikum and hello everyone. Okay, for this lesson, okay, we are going to look at permutation and combination. This is the new topic. Okay, so kalau awak boleh faham topik ni, it will be easier for you to understand probability better because this topic is under probability field. Okay, so let us look at permutation first. Okay, what is permutation? Permutation is basically an arrangement of objects in a definite order, and the order is very important for permutation. Okay, so dalam permutation dia punya keyword adalah arrangement. Okay, whenever the question asks you about the arrangement, it is a permutation. So kita nak tahu macam mana konsep permutation ni. So basically permutation is using the concept of a multiplication rule. Okay, if event A can be happen by m ways and event B can be happen n ways, then the number of ways of events A and B can be happen is m times n ways. Okay, so kita akan tengok okay how this gonna work. Okay, untuk questions and examples. Okay, so this is the example. Okay, for how many ways for Husni to travel from Butterworth to New York via KL. Okay, maksudnya dia transit dekat KL, ada berapa cara Husni boleh ke New York. Okay, kalau perasan dekat sini dia ada 4 kenderaan yang boleh digunakan daripada Butterworth to KL. This is the first one. Okay, first one, second one. Okay, this is the third one, and this is the fourth one. Okay, and then daripada yang pertama ni, okay, ni, and then daripada KL to New York dia ada 2 kenderaan yang dia boleh guna. This is the first one and this is the second one. So akhir sekali dia boleh pergi guna sama ada dia guna satu-satu. Okay, dia guna satu ataupun satu dua, dah 2 cara, ataupun 2 1 2 2, 2 cara, 3 1 3 2, dah 3 cara. Dah 6 cara. Tadi 4 cara, sorry. 1 1 1 2 dah 2 cara. 2 1 2 2 dah 4 cara. 3 1 3 2 dah 6 cara, dan 4 1 4 2 dah 8 cara. So dia punya solution would be 4 times 2 equal to 8. So dia ada 8 cara untuk Husni travel from Butterworth to New York. Okay, this is the second example. Ganu has 3 pairs of shoes and 4 pairs of socks. So dia ada 3 shoes and dia ada 4 socks. Okay, so find the number of ways to match his socks and shoes. Kalau kita guna konsep tadi sama juga. Okay, dia ada 3 pairs of shoes times 4 pairs of socks, so dia akan dapat 12 ways. Okay, ada 12 cara untuk match dia punya socks and shoes. Okay, for permutation dia ada beberapa jenis. Konsep of permutation yang kita kena tahu yang mempunyai syarat. Okay, ini kita sebut sebagai syarat lah. Permutation of n different objects, ini adalah syarat. So permutation is an arrangement of objects in a definite order. The number of permutations of n different objects. Okay, n different objects. Okay, Pn is, okay, we can use this method lah. Okay, so simbol ini, kalau perasan ada simbol ni, ini kita sebut sebagai factorial symbol. Okay, factorial symbol. Okay, kejap lagi kita akan terangkan apa benda factorial tu. Okay, and then untuk pengetahuan awak, this is the knowledge that you should know. 0 factorial will always equal to 1. Sebab tidak ada cara pun merupakan satu cara. Itu maksud dia. Okay. Okay, so kita akan tengok example untuk awak faham penggunaan factorial. Okay, this is the example. Find the number of different permutations of all the letters of the word super. Okay, if you look at the word super, we have how many words do we have? 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so you have 5 words. Okay, bila 5 words, maksudnya 1, 2, 3, 4, 5. Okay, maksudnya dia no restriction, dia tidak ada letak syarat.
kepada awak. Tidak ada letak syarat di mana S tu perlu berada, di mana R tu perlu berada, di mana P tu perlu berada. Maksudnya bebas. Okay, bila bebas, maksudnya untuk yang pertama ini, okay, awak anggap ini adalah satu perebutan tempat duduk. Okay, so SUPR ni adalah 5 huruf yang berlainan. Okay, 5 objek yang berlainan. So, mula-mula ada 5 orang. Okay, 5 akan berebut untuk dapat satu tempat ini. 5 akan berebut. Okay, mestilah satu dah dapat. U ke S ke P ke E ke R. Tak kisah. Tapi akan ada 5 ini dah berebut. Bila dah satu dah dapat tempat ini, tempat yang ini tinggal 4 orang je lah lagi yang berebut. So, ada 4 cara. Okay, bila dah 4 orang berebut sini, satu memang dah dapat dah. So, yang sini tinggal 3. Dan seterusnya 2. Satu orang yang dah memang tak dapat nak rebut tempat ni, dia tak ada pilihan, dia kena ambil tempat duduk yang ini. Jadi, cara dia adalah 5 darab 4 darab 3 darab 2 darab 1. Okay, kalau awak press calculator, you'll be getting 120. Ringkas untuk kita buat permutation without restriction tanpa syarat ini adalah kita tahu ada 5 huruf. So, ada 5 cara 5 factorial. Awak press your calculator, tekan 5 factorial dekat calculator awak, ada satu function factorial ni. So, jawapan dia will be 120. Okay, so this is the example of no restriction, permutation yang tidak ada syarat. Tak ada syarat lah, tak ada syarat ni, saya ulang balik, maksudnya kita tidak tahu di mana S tu berada, di mana R tu berada. Maksudnya bebas. Okay, it is dia bebas. Okay, this is the next example. Okay, in how many different ways can Huda arrange her 6 pairs of shoes into a shoe rack? Okay, awak bayangkan dalam satu rak tu, okay, of course lah satu pair tu dia akan together dengan pair yang lain, dia tak akan pisah-pisahkan pair dia. Okay, so dia tetap 6 lah. Okay, so dekat rak tu bayangkan ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, 6 kasut yang berbeza tu, dia nak susun, ada berapa cara. So, mula-mula mungkin dia boleh letak kasut yang pertama kat sini kan. So, dia ada, dia berebut tempat duduk lah, contoh. So, this will be 6. And then, kalau satu dah ambil kat sini, sini tinggal 5. Satu dah ambil kat sini, sini tinggal 4. Satu dah ambil kat sini, sini tinggal 3, 2, 1 and so on. So, it will be, darabkan semuanya, awak akan dapat 720. Okay, ataupun to make it short, it can be 6 factorial equal to 720. Okay, this is the next example. In how many different ways can people be seated on a bench for photographic session? So, ada 4 orang dekat sini. Satu adalah Lil, yang kedua adalah Jasmine, yang ketiga adalah Anissa dan Raja. Okey, dia tidak cakap pun Raja mesti duduk kat paling kiri ataupun Jasmine kena duduk paling kanan. Kalau dia tidak sebut syarat itu, maksudnya ini adalah without restriction, tidak ada syarat. Okey, maksudnya awak ada 4 tempat duduk, 1, 2, 3, 4. Okey, so Lil, Jasmine, Anissa, Raja akan berebut tempat yang pertama. Okay, so 4 orang berebut dekat sini. So, tinggal berapa lagi tempat? So, tinggal 3 orang berebut tempat yang ini pula. Lagi 2 orang berebut tempat yang ini. Lagi seorang tak ada pilihan, dia kena duduk sini. So, 4 darab 3 darab 2 darab 1 akan dapat 24 ways. Okay, ataupun it can be done 4 factorial equal to 24. Okay. Okay, ini adalah konsep kedua, susunan kedua, where permutation of n different objects taken R at a time. Okay, taken R at a time. Okay, maksudnya dekat sini, the number of permutation of n different objects taken R at a time ni, kita daripada beberapa objek, kita hanya nak certain objek sahaja. Okey, kita tak ambil semua. Macam tadi, kita tengok semua. Kita ambil kira semua. Yang ini, kita tak ambil kira semua. So, ini adalah formula dia.
Okay, formula ni, ini sebenarnya formula ni kita boleh direct tekan calculator. Okay, dia ada satu dekat calculator awak tu awak kena cari ada satu huruf N P R. P tu maksudnya permutation. Okay, and then you boleh simply tekan calculator and get the answer. Cuma ini manual calculation lah. Okay, ini manual calculation. Tapi since soalan ni dalam paper 1, you can simply press your calculator. Okay, ni adalah example where tadi saya cakap dia tidak ambil kira semua. How many different 3-letter codes can be formed using the letters in the word glide? Okay, so kalau perasan sini ada 1, 2, 3, 4, 5 different code. Tapi dia nak 3 saja. Ini maksudnya dia ambil 3 saja. Okay, so maksudnya 5 ini 1, 2, 3. Kita nak 3 walaupun dia ada 5. Okay, jadi 5 huruf ni akan berebut untuk dapat sini. Kan? So ada 5 cara. So bila 5 dah ambil kat sini, sini dah tolak 1. So sini tinggal 4. So sini tinggal 3. So tak adalah sampai habis sebab dia ambil 3 je. So 5 darab 4 darab 3, awak akan dapat 60 cara. Okay, ataupun awak boleh press your calculator 5P3 sebab dia ambil 3 kan, daripada 5 dia ambil 3. So the answer is still 60. Okay, ataupun tadi kalau perasan formula dia adalah NPR equal to N factorial. So N minus R factorial. So this one will be N adalah nilai sebenar 5 factorial bahagi dengan 5 tolak 3 factorial is equal to 60. Okay, ni another example. In how many ways can a club of 10 members select a president, a vice president and a secretary, assuming that the same person cannot hold more than one post? Okay, maksudnya kalau perasan daripada 10 ni, 10 member, okay, dia nak select president, a vice president and secretary. Okay, maksudnya ada 3 jawatan je. 1, 2, 3. Okay, so of course lah mula-mula 10 orang akan berebut jawatan presiden. So 10 orang akan berebut satu kerusi. Okay, bila presiden dah terpilih tinggal 9 orang. So 9 orang akan rebut vice president. After that barulah yang 8 orang akan berebut, okay, post secretary. So darabkan. So awak akan dapat 720. Ataupun awak boleh press your calculator 10 daripada 10 permutation awak pilih 3. So you will be getting 720. Okay, untuk lesson yang seterusnya, permutation ini saya akan sambung untuk video yang seterusnya. Okay, so keep watching the video again and don't be left behind. Thank you very much.